bin Abdul Aziz. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Mohon jawapan soalan saya nombor 4. Sila Yang Mulia Menteri. Ya, saya juga nak mengalalukan kehadiran rombongan wanita usia Sabah. Dari yang datang ke parlimen, mereka pakai baju apa tu? Baju kuning, baju hijau dan kuning. Okay, baik. Tuan Dipertua, Majlis Kawal Selia Umrah iaitu MKSU yang telah ditubuhkan pada 28 Ogos 2014 merupakan satu badan penyelaras yang mengawal selia perkara-perkara berhubung dengan pengendalian pakej umrah serta sebagai pusat sehenti terhadap sebarang aduan yang berkaitan dengan pengendalian umrah oleh syarikat pengendali umrah daripada orang ramai. Melalui penubuhan MKSU ini, kerjasama penguatkuasaan bersama dengan lain-lain agensi yang berkaitan seperti polis Diraja Malaysia, Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM dan juga Suruhanjaya Penerbangan Malaysia MAVCOM dapat dipertingkatkan dan ditambah baik. Selain daripada itu, perkongsian maklumat dapat dibuat dengan lebih cepat dan berkesan bagi memastikan kes-kes penipuan ini dapat dikawal, dibendung dan diselesaikan secara lebih efektif. Peningkatan bilangan aduan serta nilai kompaun yang semakin bertambah juga menunjukkan tahap kesedaran orang ramai terhadap kes-kes penipuan pakej umrah semakin mendapat perhatian orang ramai. Dan berdasarkan pada statistik, bilangan aduan berkaitan pakej umrah pada tahun 2014 ada sebanyak 35 kes, meningkat kepada 84 kes pada tahun 2015. Dan meningkat lagi kepada 65 kes pada tahun 2016. Ya. Tapi dia belum habis lagi lah, ini bawah bulan 11. Ya. Manakala bilangan kompaun yang dikeluarkan pada tahun 2014 adalah sebanyak ringgit Malaysia RM75,500. Melibatkan 15 kes. Dan pada tahun 2015, ringgit Malaysia RM60,000 melibatkan 7 kes. Dan bagi tahun 2016, jumlah kompaun yang telah dikeluarkan adalah sebanyak RM140,000 bagi 21 kes berkaitan dengan pengendalian pakej umrah. Walaupun jumlah kompaun dah banyak, ini tidak mengembirakan kita. Sebab kita kesian orang yang terkandas tak dapat pergi. Walaupun kita kompaun banyak, tapi yang kita yang menjadi sasaran kita, yang kita perlu prihatin ialah mereka yang terkandas itu. Ya. Mangsa-mangsa penipuan dan juga orang ramai semakin peka dengan isu penipuan pakej umrah dan tahu saluran yang betul bagi menyampaikan aduan berkaitan dengan pengendalian pakej umrah. Jadi yang muat juga tanya apakah tindakan khusus yang lain untuk dilakukan. Melalui MKSU juga beberapa inisiatif telah dan sedang diambil bagi mengawal dan mencegah perkara ini daripada terus menjadi barah kepada umat Islam di Malaysia. Pertama, pengenalan harga minimum. Ya. Penetapan harga indikator pakej umrah ialah pada kadar ringgit Malaysia RM4,900. Bagi pakej standard ekonomi 12 hari 10 malam sebagai peringatan kepada orang ramai supaya lebih berhati-hati dengan tawaran pakej umrah yang murah atau tawaran harga yang tidak munasabah. Jadi nombor yang umat semua kena ingat RM4,900 2 hari 10 malam 12 hari 10 malam. Kalau kurang daripada RM4,900 dan harinya juga kurang daripada 12 hari 10 malam, itu menipulah jawabannya. Ya? Memang menipulah. Ya?
Kebiasaannya pakej standard ekonomi ini akan melibatkan penerbangan, ya ingat ya, penerbangan transit serta lokasi hotel yang agak jauh jugalah, ya, berbanding lain-lain pakej yang lebih mahal. Perlu diingatkan harga minimum ini tidak mengambil kira kadar visa baru yang telah dikenakan oleh kerajaan Arab Saudi baru-baru ini. Sebelum ni kalau orang dalam seumur hidup dia, dia nak pergi umrah free. Tapi kalau dia pergi kali kedua kena bayar yang dulu punya kadar 2000. Jadi kalau kita first time pergi umrah free lah. Tapi kalau kita pergi lagi kena bayar visa 2000 yang lama. Yang baru ni kita tak tahu lagi, ya. Terdapat cadangan juga daripada pemain industri industri umrah untuk mengkaji semula harga indikator bagi pakej standard umrah, dan perkara ini akan dibincangkan dalam mesyuarat Majlis Kawal Selia Umrah yang akan dipengerusikan oleh Yang Berhormat Timbalan saya. Ada hadir bersama. Dari Timbalan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Malaysia. Jadi dia nak minta nak naik, ya. Jadi kita akan bincanglah tengok. Dan Timbalan Menteri akan mempengerusinya. Tindakan kedua ialah pengenalan lesen khas umrah. Lesen khas umrah hanya akan dikeluarkan kepada syarikat pengendali pelancongan yang telah memenuhi syarat-syarat lesen khas umrah sahaja. Hanya syarikat yang berkemampuan sahaja dibenarkan terlibat dalam pengendalian pakej umrah. Lesen khas umrah ini dijangka akan dilaksanakan pada penghujung tahun 2017 setelah pindaan Akta Industri Pelancongan 1992 diluluskan di Parlimen. InsyaAllah. Ya. Tindakan yang ketiga, khusus khas pengendalian umrah. Khusus ini merupakan salah satu syarat kepada pengendali pakej umrah yang ingin mendapat lesen khas umrah, dan sehingga kini sebanyak 4 siri khusus khas pengendalian umrah telah dilaksanakan. Ini semua tindakan kita ambil untuk memastikan tidak ada berlaku penipuan. Ya. Keempat, hebahan kempen kesedaran umrah. Kempen kesedaran umrah telah dibuat di seluruh negara setiap tahun, dan setiap kempen ini mendapat liputan dan hebahan yang meluas daripada media cetak dan juga media elektronik. Sebanyak 15 siri kempen dirancang untuk dilaksanakan di seluruh negara pada tahun ini. Dan sehingga kini sebanyak 11 siri kempen telah dilaksanakan dan bakinya akan dilaksanakan sehingga Disember 2016. InsyaAllah. Ya. Yang kelima, kita meningkatkan aktiviti pemantauan dan penguatkuasaan. Setiap ahli MKSU akan membantu dalam membuat pemantauan dan juga menyalurkan aduan bagi memastikan maklumat dapat disalurkan dengan lebih cepat. Aktiviti pemantauan dan penguatkuasaan juga telah dilaksanakan sepanjang bulan Ramadan yang lepas di KLIA dan KLIA 2, dan aktiviti ini akan diadakan secara berterusan. Ini bagi memastikan pengurusan jemaah umrah berada pada tahap yang memuaskan dan pada masa yang sama untuk membenteras kewujudan syarikat haram. Sebanyak 156 pemeriksaan telah dibuat dan sebanyak 7 syarikat tidak berlesen telah dikesan menganjurkan pakej umrah. Selain daripada itu, badan penguatkuasaan yang lain seperti Polis Diraja Malaysia dan Kementerian Perdagangan dan Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan KPDNKK juga akan sentiasa memainkan peranan masing-masing dalam memastikan kes-kes penipuan umrah dapat dikurangkan. Ya, Pak Simas. Terima kasih Yang Dipertua dan terima kasih kepada jawapan Menteri. Kita sememangnya mengalu-alukan penubuhan Majlis Kawal Selia Umrah oleh pihak kerajaan dan berharap sangat supaya kes-kes penipuan dalam pelancongan umrah yang berkait dengan ibadah ini dapat kita kurangkan ke tahap kepada tahap sifar. Tuan Yang Dipertua, antara isu yang berkait ya dalam industri pelancongan umrah ini ialah proses memperolehi visa umrah yang agak sukar yang terpaksa dihadapi oleh pihak ejen-ejen pelancongan. Saya dimaklumkan sehingga hari inilah visa umrah ini akan diperolehi sehari sebelum rombongan berlepas ke Mekah. Ini sebenarnya agak membimbangkan pihak ejen dan juga pihak orang yang nak pergi umrah. Dalam beberapa kes, pihak ejen gagal memperolehi visa pada hari terakhir tersebut. Dan ini mengakibatkan mereka berhadapan isu-isu tempahan
tiket kapal terbang dan tempahan bilik-bilik hotel di Mekah. Pihak ejen pelancongan ini pastinya akan berhadapan dengan kerugian wang, dan lebih teruk lagi mereka akan dianggap telah menipu pelanggan mereka yang telah mengeluarkan wang yang banyak dan mengambil cuti terutamanya pada tarikh umrah tersebut. Soalan saya yang dipertua, adakah pihak kerajaan melihat kepada isu ini sebagai salah satu punca kes penipuan yang tidak disengajakan? Dan apakah pihak kerajaan telah berbincang dengan pihak kerajaan Arab Saudi yang sememangnya kita mempunyai hubungan yang amat rapat bagi mencari kaedah lebih baik dalam pengeluaran visa umrah bagi menangani kes-kes seperti ini? Terima kasih. Tuan Yang Pertua, saya ingat soalan tu bagus. Jadi nasihat saya ialah Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan, kita memberi kebenaran dan pengiktirafan hanya kepada syarikat yang kita tahu dan kita lulus bahawa mereka memang sebuah syarikat yang boleh mengendalikan umrah. Jadi apa yang saya nak cadangkan sini iaitu kalau kita nak beli kita nak pergi umrah, maka kita lihat kepada website Motek. Di situ akan disenaraikan syarikat-syarikat yang kita anggap, yang kita beri pengiktirafan, ini syarikat dia memang syarikat yang diiktiraf oleh kementerian yang boleh mengendalikan umrah, ya, pengurusan umrah. Jadi yang terlibat dengan kes-kes seperti lambat satu hari sebelum, inilah syarikat yang saya kira yang tidak layak untuk kita membelikan pakej umrah daripada mereka. Jadi yang paling selamat sekali yang saya cadangkan itu lihat kepada website lihat pada website kita, dan kita hanya menggunakan syarikat-syarikat yang diiktiraf. Walaupun kadangkala ada juga kes juga yang terlewat. Tapi kita sentiasa, kita mempunyai hubungan yang cukup baik dengan negara Arab Saudi. Saya percaya kalau kita ikut prosedurnya, iaitu kita mengemukakan permohonan visa lambat, saat akhir kita memang susahlah. Ya, memang kalau saat akhir kita nak pergi baru kita nak minta visa, memang susah. Jadi sebab itulah kita minta supaya mana-mana pihak yang mahu memohon nak pergi ke umrah ke, gunalah syarikat yang memang ada dalam website. Jadi kalau menggunakan syarikat lain, itu agak sukar untuk kita nak menjaminkan bahawa mereka boleh pergi melakukan umrah. Ya, bagan serai.